Morning Azal. Selamat bersahur. Hello. Sudah Azal? Tak. Sudah apa? Chicken? Chop. Sedap tak? Sedap. Okay, korang kena minum kopi mantul selepas bersahur. Lepas tu minum segelas air suam. Eh, kopi mantul ni akan membuatkan korang kenyang sepanjang hari sampai petang. Lepas tu, jadi kita tak lapar. Lepas tu badan kita cepatlah kurus. Okay, kena minum hari-hari kopi mantul. Eh, ini dia kopi mantul saya dah pancur. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap gila. Bismillahirrahmanirrahim. Kau memang daripada AS Legacy. Dia pandai. Dia lapar, dia ambil sendiri makanan. Bismillahirrahmanirrahim. Dua tangan, dua tangan. Azam, ambil dua tangan. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azaban nar. Amin. Makan. Sampai jumpa Syila. Kalau tak jumpa, jual. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.